YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okay, so video kali ini bertujuan untuk bagi giveaway ya, yang seperti yang kami janjikan untuk LDT MGL. Okay, kalau anda lihat, memang saya ada inform di sini. Wih, apa ni? Okay, di inform di sini ya. Kalau video MGL yang ni dapat 1000 like pada atau sebelum 11 hari bulan Januari, maka giveaway akan dibagikan. Okay, kita akan pilih salah seorang daripada yang komen nak di sini ya, yang komen nak di sini, yang ada komennya 545 komen, tetapi memang ada banyak yang duplicate lah, artinya dia komen banyak kali. Kita cuma pilih satu saja daripada banyak yang dia pilih tu, ataupun yang banyak dia komen, kita pilih satu saja. Alright, so sepatutnya giveaway ni diberikan ataupun dibuat semalam, sebab semalam dah capai dah 1000. Cuma Sean tak senang lah semalam, that's why saya buat pada hari ini. Tengok sekarang ada 1048. So saya tak faham yang dislike ni siapa, kenapa dia dislike. Kita nak bagi giveaway pun dia dislike, ataupun memang dia tak minat lah dengan MGL ni ke apa. Tapi kita biarkanlah yang dislike-dislike tu, yang like ni kita layan ya. Okay, so sebelum nak bermula, kita tengok balik sedikit lah dia punya penerangan lah di sini. Okay, penerangan di sini memang first yang saya buat 2 jam sebelum ni lah. Yang first memang tahniah lah kepada anda semua. Tahniah kerana dapat menjayakan lah 1000 like. Walaupun daripada 63,000 jumlahnya, dapat 1000 like bukan apa yang patut dibanggakan. Tetapi memang rasanya anda memang semua minat lah dengan model yang ni. That's why dijadikan 1000 like dalam seminggu ataupun sebelum seminggu dah dapat. Yes, memang baguslah tu. Walaupun saya faham maybe 1000 like ni banyak daripada Semenanjung, daripada Sabah Sarawak, even daripada luar negara seperti Indonesia ke, daripada mana-mana lah yang faham bahasa Malaysia. Dan tak apa, asalkan dia 1000 je, kita memang bagi seperti yang kita janjikan. Dalam gambar ni memang LDT MGL berwarna pink lah. Memang kita bukan nak bagi warna pink pun, kita bagi warna hitam seperti yang dalam video tu kan, sebab nak bagi tunjuk lah yang warna pinknya macam ni. Kalau warna sandnya, yang bahagian pink ni dia warna sand lah tu. Okay, so info penting di sini sebelum kita mulakan lucky drawnya, Sean nak beritahu lah, sorry banyak-banyak kalau anda daripada Sabah, Sarawak ataupun luar negara seperti Indonesia. Kalau anda adalah orang yang berjaya dipilih nanti, kalau anda duduk di kawasan Sabah, Sarawak ataupun Indonesia ke luar negara, mana-mana lah, memang kita tak boleh nak post lah. Kita memang barang ni ada di tangan saya sekarang, tetapi kita tak boleh nak post kepada anda di tempat-tempat inilah. So kalau anda betul-betul berjaya dipilih sebagai pemenang, Sean akan try lah bagi benda lain, dan kita akan repick satu lagi winner yang memang berada di Semenanjung lah, di mana tempat yang kita boleh hantar MGL yang ini. Okay, ini yang satu. So harap anda faham lah, bukan kita tak nak bagi, tetapi tak ada cara nak bagi. Betul, serius. Kalau lah katakan Sabah ada seller yang jual MGM, ataupun Sarawak ada yang seller jual MGM, ataupun luar negara seperti Indonesia ada seller sekarang yang ada MGL, kalau anda dipilih, anda boleh bagi tahu saya, bagi tahu seller tu sekali. Artinya anda bagi tahu saya seller yang tu, saya beli dari mereka dan saya bagi anda. Macam tu. Kalau tak ada, memang tak dapat. So saya bagi benda lain. Okay, right. So itu yang info penting. Dan yang tak kurang pentingnya, memang kita nak bagi kepada, ataupun kita nak bagi giveaway ni kepada subscriber kami lah. Memang anda kena subscribe. Lepas tu dah subscribe, anda kena open profile anda kepada public.
That's why bila kita dah pilih anda, kita masuk kepada profile anda, kita nak tengok you punya subscription. Kalau anda tak buka kepada public, so memang kita tak boleh nampak anda dah subscribe kepada channel apa-apa pun. So kalau kosong, artinya anda bukan public lah, anda private kan ni, kita tak nampak. Tak nampak artinya tak boleh nak tunjukkan anda ni memang dah subscribe. So memang tak jadi ya. Dan yang lain tu memang anda kena komen nak lah di bawah komen video yang MGL yang ni. Kerana kalau tanpa nak ni, memang kita tak boleh nak. Yang komen nak ni memang dah dikira sebagai satu tiket lah, tiket anda untuk kami memilihnya. Kalau anda tak komen nak, memang tak akan dapat lah nama anda keluar. Faham tak? Okay, alright. So saya tak nak panjangkan video yang ni. Kita terus kepada kita punya apa? Ke lucky draw. Okay, first kita memang akan pergi kepada YouTube comment lah. YouTube random comment picker. Kita nak fair ya. Tak nak lah Sean yang pilihkan pemenang daripada banyak-banyak yang komen kat sini. Tengok yang komennya 500 lebih, tetapi ada banyak lah yang memang duplicate. Artinya dia komen lebih daripada sekali nak tu. Banyak lah, banyak. So kita tengok lah berapa banyak yang ada kat sini. Artinya yang unik lah, yang unik, yang satu saja dia komen. Okay, so ini dia. Dan saya akan filter duplicate user. Okay, kita get. Kita tengok berapa komen yang ada daripada 545. Kalau anda komen 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali pun dia memang pilih sekali saja. Alright, berapa tu? Ha ni, 377 yang memang unik lah. Artinya satu account tu dia komen 10 kali pun dikira satu kali. Yang uniknya ada 377 daripada 545 komen. Okay, anda dah ready kan? Semua dah komen nak kan? Dan saya pun ada yang dah bagi love ni. Ha, ni love yang Blaster Mania bagi. Okay, so kita mula lah. Anda dah ready kan? Ha, saya start shuffle saja. Start ruffle and shuffle dan pick. Siapa-siapa yang keluar di sini, Sean akan tengok dia punya komen, tengok dia punya profile dan bergantung kepada di mana tempat anda berada. Kalau di Semenanjung, yes, anda buat semua yang patut dan memang berada di tempat yang sepatutnya, anda akan dapat MGL daripada LTT yang berwarna hitam yang ni. Tapi katakan kalau tidak, tempat lain, kita akan pilih pemenang yang seterusnya pada keesokan hari dan kita bagi benda lain pada anda lah. Benda apa tu, kita deal lah. Nanti saya contact ataupun you contact saya. Jom kita mulakan. Tanpa cerita panjang, siapa dia? Nobody. Aduh. Hey, where can I buy it? Dia bukan komen nak dan memang sorry lah nobody. Apa nobody? Sorry. Kalau nobody dia komen nak je. Satu perkataan saja, NAK nak. Saya akan dia lah sebagai winnernya, pemenangnya, dan kita akan pergi kepada dia punya profile, tapi nampaknya bukan. So kita pick lagi ya. Pick another winner. Okay, lagi. Alif Safwan. Ha, dia komen nak. Ha, NAK nak. Alif Safwan ah, ha? Safwan. Okay. Sebelum kita nak ucapkan tahniah, kita pergi tengok dulu Alif Safwan punya profile. Tada! Jeng. Alright. So, inilah yang saya kata tadi. Kalau anda dah subscribe kepada channel kami, anda tak tunjukkan dia secara public, anda hide, anda privatekan you punya subscription. So, macam inilah keadaan dia. Dia kosong. Nampak tak? Kalau dia kosong, memang tak boleh nak buktikan anda dah like. Walaupun memang betul anda dah subscribe kepada channel kami, tetapi anda tak dapat tunjukkan. Sebab kita memang nak bagi subscriber saja. Kalau bukan subscriber, tak best lah, betul tak? Sebab anda minat kepada channel kami, anda kena subscribe. Dah subscribe, anda kena tunjuk. So tak dapat buktikan. So sorry Alif. Sorry ya Alif. Okay, kita terpaksa pilih lagi. Nampak tak? Memang saya straight lah. Saya memang tegas. Alright. Faris Aiman. Faris Aiman. Nak.
Dia ada nak je dah cukup lah sebenarnya. Tapi dia memang nak bodek lagi lah. Nampak tak? Barang Sean semuanya hebat-hebat. Tapi yang ni first saya follow giveaway. Saya harap dapat. Saya harap saya menang lah. Saya nak Sean. Yes! Anda memang nak. Memang harap sangat kan? Maybe dia ni dia apa? Pray lah. Dia pray. Panggil apa lah? Dia sembahyang ke? Dia buat hajat dia banyak-banyak lah. So dah dapat tapi sama. Kita nak pergi kepada dia punya profile. Kita tengok. Aduh. Sama je. Itulah penting yang saya katakan tadi. Anda memang kena tunjukkan subscription anda kepada public. Baru kita nampak anda ada subscribe channel kami ke tidak. So memang kalau anda ada follow kita punya giveaway yang sebelum ini punya, memang kita buat perkara yang sama untuk setiap giveaway. Kita memang menggunakan cara yang sama. So sorry to say, Faris, anda pun gagal lah. Alright, so kena pilih lagi. Panjangnya kontroversi betul lah. Hai, sedih. Alright, Abdu Mohimin Hafizul Khan. Dia nak. Saya mau free. Tak mau bayar-bayar. Yeah, siapa tak nak kan? Orang yang tak nak tu lah yang dia tak komen nak, dia tak pergi like. Macam tu lah. Itu dia tak nak lah tu. Dia maybe tak nak yang free, dia nak beli dengan duit kan? Apapun, kita tengok pula profile dia. Harap-harap adalah dia publikkan dia punya subscription ya. Ada tak? Tengok Fuyo. Nampak tak? Dia tak subscribe mana-mana channel yang lain pun. Dia cuma subscribe kepada channel Blaster Mania saja. Ataupun ini adalah fake account lah, saya tak sure lah. Tapi apapun memang macam ni lah yang ditunjukkan subscription tu public. Contoh katakan kalau Abdul Muhimin dia ada like channel-channel yang lain juga ataupun subscribe kepada channel-channel yang lain juga. So channel-channel yang lain ni pun dia akan keluar. Dan kita salah satulah. So memang inilah pemenang dia, Abdul Muhimin Hafizul Khan. Oh, ini ada Khan-Khan ni ada kaitan ke dengan Genghis Khan lah? Saya hairan lah. Sebab Genghis Khan kan di Khan yang ni juga. Lepas tu saya ada follow satu YouTuber perempuan lah Malaysia yang bernama apa Khan dah lupa. Apa Khan lah? Bella Khan. Bella Khan. So itu pun Khan juga. Saya tak sure lah. Khan ni sebenarnya surname lah untuk orang Chinese sebenarnya. Maybe ada kaitan lah tu. Saya tak sure. So apapun kita tak cakap yang pasal Khan-Khan ni. Kita tanya kepada Abdul Muhimin Hafizul. So andalah pemenang untuk LDT MGM kita pada kali ini. So warna dia hitam sebiji macam kita punya review yang ni. Tapi nak kata sebiji tu memang betul lah. Saya tak ada warna hitam yang lain. Memang inilah model yang pernah di review oleh Sean yang sudah ditengok beribu-ribu orang dalam YouTube. Inilah model yang anda akan dapat. Memang benda yang sama. Bukan MGL yang lain. Memang model yang ini. Memang ini. Okay. So Abdul Muhimin, sekarang bolehlah WhatsApp kepada Sean ya. Number Sean sebenarnya, kalau yang tak tahu, anda boleh tengok di sini lah. Di sini ya. Anda pergi kepada description di video. Mana-mana video Blaster Mania pun mesti anda akan jumpa benda ni. Mesti anda akan jumpa. Di sinilah nombor WhatsApp saya ya. So siap ada tulis blaster saja, artinya anda WhatsApp saya, anda bagi tahu nak blaster saja. Jangan kata nak gun ke, nak senjata ke, nak rifle ke, nak BB gun ke, air gun ke, apa-apa pun takkan dilayan . Melainkan anda kata saya nak blaster, baru bagi tahu model apa. Okey? Faham . So Abdul Muhimin Hafizul Khan. Panjang nama anda ya. WhatsApp saya. Kalau anda WhatsApp saya malam ni ataupun esok sebelum pukul 2, saya akan post MGL milik anda keesokan hari juga. Tapi harapkan anda memang daripada Semenanjung . Lain daripada Semenanjung, tak dapat nak bagi. Okay? Alright, saya rasa video sampai di sini saja. Tahniah kepada anda semua yang telah like video MGL yang ni, walaupun tak dapat dipilih. Tetapi jangan risau, kita akan teruskan giveaway kita. Dan upcoming giveaway saya rasa inilah. Upcoming ini. Ini. Saya kata 500 like saya akan pilih ya. Ni ya, 500 like saya akan reserve satu unit
Tactical Tomato punya Combat Master ni dan kita jadikan giveaway selepas ini. Alright. So pastikan dapatlah 500. Saya tak ada set masa pun. Dapat 500 je saya reserve satu unit. Okay. Tactical Tomato punya Combat Master 2011 lah. Alright. Dah cukup lah ni. Dah berapa? 20 minit lah saya rasa video ni. Saya tak tengok masa pun. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Tahniah kepada Abdul Muhyimin dan juga kepada anda yang tidak dipilih. Jangan sedih, kita akan ada banyak lagi giveaway akan datang. Pastikan anda subscribe kepada channel kami sekarang dan juga pastikan kalau anda ada join giveaway kami, pastikan, pastikan, pastikan dan pastikan anda buka subscription anda tu kepada public. Okay? Right, itu saja untuk saya daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi selepas ini. Bye-bye dan tahniah sekali lagi.